Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin tuan-tuan tak pernah jumpa saya. Inilah Amiruddin bin Osman. Suami wanita yang didakwa terbabit dalam kes skandal dengan pelakon Adiputra, Amiruddin Osman, 56 tahun, mahu membuka semula kes terbabit kerana tidak berpuas hati dengan cara penyiasatan dijalankan. Sebelum ini, Adiputra memaklumkan kes dianggap selesai selepas polis yang melakukan siasatan mengikut Seksyen 509 Kanun Keseksaan memutuskan kes itu digugurkan atau tiada tindakan selanjutnya. Di mana saya rasa bahawa penyiasatan yang dilakukan tu tidak tulus dan tidak berprofesional dan bias lah. Itu saya rasa, bukan saya menuduh. Saya rasa itu pasal saya buat laporan polis untuk bahagian tata tertentu melakukan penyiasatan. Isteri Amiruddin, Nuraida Abdul Talib, pula kesal dengan apa yang berlaku dan mengakui terlalu teruja ketika menerima mesej daripada selebriti berkenaan. Kau buat macam ni semua kan? Tapi dia teruskan juga. Dia teruskan juga sebab saya teruja, saya memang minat dia. So saya macam terus layan lah sebab memang minat dia lah tu. Dan saya tak sangka dia akan terus. Dan dia pandai pujuk dan dia romantik. Jadi saya macam teruja. Akbar sebelum ini melaporkan pelakon KL Gangster 2 itu didakwa saling berbalas mesej dan bertukar gambar lucah dengan Nuraida walaupun baru seminggu berkenalan sehinggalah perbuatan mereka dihidu Amiruddin. Tak boleh. Saya rasa tak payahlah. Tapi inilah buktinya. Sebab kita nak buat surat untuk yang dibukukan lah.